Okey, cuba lupakan sekejap buku teks sejarah yang ialah kadang-kadang membosankan tu. Sebab hari ni kita nak bongkar satu kisah benar, satu plot twist diraja yang lebih epik dari mana-mana filem, saya jamin. Cuba bayangkan, boleh ke cucu seorang sultan dari kerajaan yang dah jatuh, yang warisannya kira dah terkubur, tiba-tiba bangkit dan jadi permaisuri untuk satu negara? Macam mustahil kan? Haha. -ha, jom kita rungkai sama-sama. Jadi bersedialah sebab apa yang anda bakal dengar ni ia adalah salah satu cerita paling menakjubkan dalam sejarah kita. Tapi apa peliknya tak ramai pun yang tahu. Okey, permulaan cerita ni bukan macam cerita dongeng. Ia tak bermula di istana yang megah tapi sebaliknya dari sisa-sisa sebuah kerajaan yang dah tumbang dan watak utamanya seorang puteri bernama Tengku Budiria. Tengku Budera ni bukan calang-calang orang. Baginda berketurunan di Raja Patani. Tahu tak, sebuah kerajaan Melayu yang dulu memang sangat berkuasa. Datuk Baginda, Sultan Abdul Kadir Kamarudin Shah adalah Sultan terakhir Patani. Jadi, bayangkan, Baginda ni waris tahta, tapi tahta tu dah tak wujud. Dan walaupun Baginda ni berdarah raja, Tengku Budera lahir pada tahun 1924, bukan dalam istana. Tapi di Kuala Krai, Kelantan. Senang cerita, Baginda ni seorang puteri yang tak di istana. Kehidupan masa kecil baginda pun memang langsung tak macam yang kita bayangkan untuk seorang puteri. Bagi dia pergi sekolah biasa macam orang lain, aktif pula tu dalam pandu puteri, main badminton, main hoki, memang jauh bezalah dari kehidupan istana yang kita selalu tengok dalam filem tu. Tapi, kehidupan yang tenang tu tak lama. Takdir ada perancangan lain dan ujian yang bakal menimpa baginda memang tak pernah sesiapa pun sangka. Dan semuanya berlaku sekelip mata. Umur baru 16 tahun, baginda kahwin dengan raja muda Perlis. Lepas tu, meletus perang dunia kedua, Jepun masuk tanah Melayu. Tiba-tiba, suami baginda dibuang negeri oleh Jepun. Terus dunia baginda jadi tunggang langgang. Waktu tu, keadaan memang terdesak untuk selamatkan keluarga, Tengku Budriah terpaksa buat sesuatu. Sesuatu yang orang tak pernah bayangkan seorang kerabat diraja akan buat. Ya, seorang puteri menjual kuih muih dan barang runcit. Dari sebuah gerai kecil je di Kota Baru. Ini bukan hobi tau, ini untuk kelangsungan hidup. Cuba kita bayangkan betapa kuatnya semangat baginda waktu tu. Tapi, percayalah, beri titik paling rendah inilah kebangkitan yang paling epik bermula. Kisah baginda akan berubah dari seorang penjual kuih di gerai ke tahta tertinggi negara. Lepas Jepun kalah, mereka pun pulang ke Perlis. Tapi, jangan bayangkan ada permaidani merah. Perjalanan pulang tu sangatlah sederhana. Naik kereta api, lepas tu kena sambung pula naik troli yang orang tolak dengan tangan je. Bayangkan kontras tu. Pengangkutan? Troli yang ditolak tangan. Destinasi? Tahta negara. Ha, inilah dia plot twist yang saya cakap tadi. Satu perjalanan dari troli terus ke tahta. Dan kemuncaknya, Tiba pada tahun 1960, suami baginda dilantik menjadi Yang di-Pertuan Agong yang ketiga. Dan serentak dengan itu, Tengku Budriah, putri tanpa istana, cucu sultan yang kerajaannya dah jatuh, wanita yang pernah berjuang jual kuih, ditabalkan menjadi Raja Permaisuri Agong. Tapi, gelaran Permaisuri itu langsung tak mengubah diri baginda. Walaupun dah duduk di kedudukan paling tinggi dalam negara, hati baginda tetap sama, tetap rendah diri. Jadi, apa hobi seorang permaisuri agung? Kita mungkin bayangkan hobi yang mewah-mewah kan? Tapi tak, baginda suka berkebun, memasak, menjahit, berlukis bunga. Hobi yang sangat bersahaja, yang menunjukkan betapa dekatnya jiwa baginda dengan kehidupan biasa. Dan bakat melukis tu bukan untuk diri sendiri. Kalau orang lain mungkin jual lukisan untuk beli barang mewah, baginda boleh jual lukisan-lukisan baginda untuk bina pusat dialisis. Nampak tak? Segalanya untuk rakyat. Eh, tapi cerita tak habis lagi kat situ. Ada satu lagi pencapaian yang memang luar biasa. Baginda bukan sahaja jadi Raja Permaisuri Agong. Bertahun kemudian, Putera Baginda pula yang naik tahta sebagai Yang di-Pertuan Agong. Jadi, Baginda adalah Permaisuri dan juga bonda kepada seorang Agong. Satu-satunya dalam sejarah kita setakat ni. Anda tahu, kisah hidup Tengku Budriah ni, ia bukan setakat cerita peribadi seorang wanita yang hebat. Kalau kita pandang dari sudut yang lebih luas, kisah baginda ni sebenarnya simbolik. Ia simbol kepada sesuatu yang lebih besar, iaitu kesinambungan daulat Melayu itu sendiri. Cuba kita ikut aliran dia. Daulat tu seakan-akan jatuh di Patani, kerajaan asal baginda. Tapi ia tak hilang. Ia berpindah dan bertahan di Kelantan. Kemudian, ia tumbuh semula, bangkit dengan gagah di Perlis dan akhirnya ia sampai ke puncak tertinggi di peringkat negara Malaysia. Jadi Perjalanan hidup baginda ni seolah-olah membuktikan sesuatu. Daulat Melayu tu tak pernah betul-betul hilang. Ia mungkin jatuh, ia mungkin beralih tempat, tapi ia tak pernah padam. Ia akan sentiasa cari jalan untuk hidup dan subur semula di tempat baru. Jadi ini buat kita terfikir kan? Agak-agaknya berapa banyak lagi kisah-kisah sehebat ini, kisah tentang daya tahan dan kebangkitan semula yang masih tersimpan dalam sejarah kita yang cuma tunggu masa untuk kita temui dan ceritakan kembali.